Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan nazak ada beberapa riwayat yang dirakamkan yang dicatatkan ke atas baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suatu yang menarik perhatian saya ialah keadaan nazaknya Nabi sallallahu alaihi wasallam sakit nak mati. Dalam hadis sahih disebutkan bahawa Nabi mengatakan kepada Aisyah bahawa kesan keracunan daging yang aku makan di Khaybar itu sedang sedang melukai usus-ususku kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini menunjukkan akan kesakitan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun ketika sakitnya Nabi sallallahu alaihi wasallam ini ada riwayat yang datang daripada Ummu Salamah yang baru balik daripada Habasyah sedang bercerita tentang kanisah yang dinamakan kanisah Maria. Jadi saya tak nak panjangkan riwayat tersebut, saya nak orang yang pakar dalam hal ini membacakan hadis ini dan mengulas tentang kepentingan dan ketakutan yang ada dalam diri Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika nazak dan Nabi memberikan ancaman berkaitan dengan hadis yang diriwayatkan daripada ummu salamah ini silakan doktor. Okey terima kasih ustaz. Ha ini soalan soalan ni soalan panaslah. Ha? Kerana soalan ni memang kena dengan apa yang kita sedang hadapi di rantau ini. Saya bacakan hadisnya dulu supaya kita sama-sama dengar. Hadis ni hadis riwayat al-Imam al-Bukhari, hadis sahih. Lamashtakan nabiy sallallahu alaihi wasallam zakarat بعض ذكر بعض نسائه كنيسة يقال لها ماريا وكانت أم سلمة وأم حبيبة أتت أرض الحبشة فذكرت من حسنها وتصاوير فيها فرفع النبي صلى الله عليه وسلم رأسه وقال عند ذلك أولئك إذا مات فيهم رجل صالح بنوا على قبره مسجدا ulaika syuraru khalqillah atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Hadis ni bermaksud lam mastakan nabi ketika mana nabi sallallahu alaihi wasallam sedang sakit Nabi sallallahu alaihi wasallam sakit sebelum nabi wafat Allah azza Wajalla berikan nabi sakit bahkan para ulama menyebutkan sakit ni adalah untuk mengangkat darjat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan supaya para sahabat ni bersedialah. Ha. Supaya para sahabat ni sedia dan supaya Nabi boleh memberikan isyarat. Siapa nak ganti Nabi salat? Supaya mereka boleh tentukan. Kalau boleh jadi imam dalam salat, maka dialah lebih layak untuk menjadi khalifah. Ha. Dan sakit ni tak semestinya orang tu ada banyak dosa. Ke tak? Nabi tak ada dosa tapi Nabi sakit juga. Ha. Kita kan kena mulut jahat kan? Orang pergi umrah, pergi haji. Sakit dekat muka. Banyak dosa lah tu. Mulut jahat kan? Takut-takut kita yang banyak dosa Kadang-kadang orang ni Allah Ta'ala bagi sakit kat dia Bukan untuk cuci dosa dia pun Cuci dosa dia pun ada Tapi untuk mengangkat darjat dia pun ada Jadi kita tidak boleh menghukum orang Dengan sesuatu yang kita pun tak pasti Okey itu pertama Ketika mana Nabi SAW sakit Nabi SAW ada menyebutkan beberapa pesanan-pesanan ini adalah salah satu di antaranya. Antara pesanan Nabi yang lain, Nabi m -m mengingatkan orang Islam tentang salat. As-salah, as-salah, wa ma malakat aimanukum. Ilzamu salah maksudnya. Lazimi salat, lazimi salat. Dan jaga hak apa yang tangan kanan kamu miliki. Maksudnya apa yang berada di bawah milikan kamu. Jaga hak hamba, jaga uh, hak bagi harta dengan membayar zakat dan sebagainya. Ada riwayat dan yang lain disebut Nabi kata usikum bil ansar aku mewasiatkan kamu supaya kamu jaga orang ansar. Ada riwayat tu juga. Tapi dalam banyak-banyak pesanan yang Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi Nabi bagi pesanan yang ni sebab ada isu yang menyebabkan Nabi sebut benda ni. Riwayat ni menyebut lamastakan Nabi SAW alaihi wasallam ketika mana Nabi sedang sakit ketika mana Nabi sedang tenat, Nabi sedang nazar. Zakara ba'du nisa'ih. Nabi bila sakit, Nabi duduk kat rumah Aisyah. Dalam keadaan dalam banyak keadaan waktu Nabi sihat, Nabi akan bergile-gile. Kan Nabi akan bergile-gile lah sebab Nabi kan poligami. So Nabi bergile-gile lah. Sebab tu Aisyah bila malam Nabi hilang, Aisyah akan cari. Aisyah akan cari. Tiba-tiba kalau Aisyah terjaga, Nabi tak ada. Mesti Aisyah cari. Kadang-kadang dalam gelap dia cari. Kan? Ibu-ibu kat belakang kalau suami hilang malam-malam, cari tak? Hah. Tak cari kot. Nak. Mana pula pergi orang tua ni tidur balik. Lah. Kan? <tuh> dia cari sebab ada sedikit cemburu. Takut Nabi pergi rumah isteri lain. Hah. Ada riwayat tu dalam sahih Muslim. Jadi bila Nabi sakit, Nabi tak pergi rumah orang lain. Nabi uh, minta izin kepada isteri yang lain ni untuk berada di rumah Aisyah. Jadi isteri-isteri nak tengok Nabi, dia orang terpaksa pergilah rumah Aisyah. Zakara ba'du nisa'ih. Sebahagian daripada isteri Nabi yang ada di rumah tu. Masa duduk sama-sama mereka. Mereka duduk sembang pasal satu gereja. Kanisah. Yuqalulaha Maria gereja yang namanya Maria. Wa kanat Ummu Salamah wa Ummu Habibah atat ard al Kerana dalam isteri-isteri Nabi ni ada dua orang yang pernah pergi dekat bumi Habsyah. Yang mana bumi Habsyah ni? Bumi Nasrani. Bumi Kristian. Bumi Habsyah. Dia orang pergi Habsyah waktu hijrah yang pertama. Jadi bila dia orang pergi Habsyah, Habisyah tuh bumi Kristian dia tengoklah dalam tu ada dalam gereja dalam buah negara tu ada gereja gereja tu nama Maria fa zakarata min husniha wa tasawira fiha yang mana kedua-dua isteri nabi ni sebut dengan madu-madu yang lain tentang dalam gereja tu cantik dong kata ada patung-patung yang indah dan memang gereja-gereja yang lama ni memang ada lah ukiran-ukiran patung tu. Memang ada. Dan memang sifat orang perempuan macam tu lah. Bukan sifat orang perempuan masuk dalam gereja dah. Sifat orang perempuan ni secara umum memang suka tengok benda yang cantik, lepas tu suka cerita. Orang lelaki, kalau pergi rumah kawan dia, pergi ziarah rumah kawan lah, bertandang rumah kawan, dia jemput minum, kita tengok air apa. Laki tengok air apa yang ada. Perempuan bukan tengok air, dia tengok cawan dan tengok piring. dia tengok lansir sekali dan juga lapik meja. Betul tak? Ha, lepas tu dia mengadu kat laki dia. Abang tengok cawan dia pakai tadi. Cawan apa? Cawan perek tau. Kita bila beli nak bila nak beli cawan perek, asyik melamin je. Suami pun tengok. Bila awak tengok? Saya tak sempat nak tengok. Ah, ha, itu dia kata, orang perempuan banyak komunikasi yang tidak bersuara. Betul? Orang lelaki setuju? Orang lelaki memang setuju. Perempuan setuju tak? <laughs> sebab orang perempuan ni dia, dia suka benda-benda yang cantik. Benda-benda yang indah tu dia suka. Itu sebab di antara mungkin lah hikmah Allah Ta'ala tak cerita habuan dalam syurga untuk orang perempuan ni banyak. Yang khas untuk orang perempuan. Tuhan tak cerita banyak. Tuhan kata dalam syurga ni ada buah-buahan, ada sungai, ada mahligai, kan? Kemudian untuk lelaki ada bidadari. Orang lelaki dapat bidadari dia senyap. Tapi kalau orang perempuan, kami apa ada ustaz? Allah Taala pencipta perempuan, dia tahu. Sebab baru ni saya jadi rektor ni baru tuan-tuan. Baru setahun tujuh bulan. Setahun lapan bulan ni dia masuk bulan sepuluh kan. Setahun lapan bulan. Kan? Jadi baru, baru jadi pentadbir. Sebelum ni jadi pentadbir lah juga. Tapi taklah pentadbir universiti, satu universiti. Saya jadi ketua jabatannya. Kan? Jaga 20 orang, 25 orang mensyarah ya. Sekarang ni saya jaga 250 staff. Jadi dalam 250 ni ada ramai perempuan dan juga lelaki. Jadi kami ada satu grup Kuib ni ada satu grup nama dia Info Kuibs. Apa saja berita tentang Kuib kita akan masuk dalam tu. Semua staff ada dalam tu. Kan? Jadi bila tahun ni kita buat sambutan ulang tahun ke-10 sebab Kuib ni dah 10 tahun dah. Dia di ditubuhkan 2013, ni dah 2023. Mungkin ada yang tak pernah dengar kan Kuib. Ha? Tak pernah tak pernah tahu kan? Ha, kena hantar anak pergi masuk Kuibs. Ha ni kempen sikit. <laughs> ada biasiswa. Tak pusat nak kempen sikit tu. No? Okay. Baik. <coughs> ada biasiswa. Yuran elaun bulanan kita bagi. Anak perlis kena ambil lah peluang ni. Okey. Jadi dalam grup tu bila buat sambutan ulang tahun ke-10 adalah yang bagi cadangan kita buat kepiah lah buat kepiah lambang kuit laki setuju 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 ada seorang perempuan kata buatlah tudung kami orang perempuan pun nak juga. Bila bagi cadangan tudung aja, nak bidang yang ni, buat shawl sekali, nak warna ni. Nampak tak? Jadi saya bila baca tu saya kata, betul ya? Kalau orang perempuan dia banyak, dia banyak permintaan dia. Jadi kalau Tuhan cerita dalam syurga tu yang ni, yang ni, yang tu perempuan, mungkin ada yang kata, kami nak yang ni. Tuhan tahu. Dia letak umumnya. Apa yang kamu nak dalam syurga, ada. Kan? Sebab tu baju orang lelaki seluar orang lelaki boleh simpan dalam kotak kalau yang baru. Kita pergi kedai, ada yang dalam kotak, jubah dalam kotak, orang lelaki boleh tengok. Orang perempuan dia mesti gantung. Dia mesti buka kan? Tak? Ini saya punya pemerhatian lah. Orang lelaki punya Ni se tak bagus kat saya sebut Tapi tuan-tuan Benda kita Kita, kita, kita duk buat selalu Kita beli seluar kecil. Dalam kotak aje. Ambil je Kita tahu saya kita XL Ambil je Orang perempuan ada dalam kotak? Tak ada Semua luar kotak Sebab dia nak tengok Dia nak perhati Dia nak tengok jahitan dia Dia nak tengok jenis kain dia Semua tu di luar kotak Maka sebab tu Orang perempuan sangat teliti Tengok Orang lelaki tak teliti sangat dia balik-balik baru dia tahu. Alamak, jahit dia sengit sikit lah. Itu orang lelaki. Sifat tu sama daripada zaman dulu lagi. Isteri Nabi masuk dalam gereja tu, tengok benda indah, tengok benda cantik. Cerita sama dia. Dan tu tak salah cerita pasal keindahan yang mereka tengok, tak salah. Tapi yang salah tu apa dia? Yang salah tu apabila keindahan tu digunakan pada tempat yang salah. Farafa an Nabi sallallahu alaihi wasallam ra'sahu. Nabi angkat kepala dia. Nabi dengar apa yang sedang disembang tu. Nabi dengar apa yang sedang dibicarakan tu. Nabi kata terus Nabi sebut, "Ulaika idza mata fihim rajul salih banau ala qabrihi masjidah Mereka itulah golongan ahli kitab itulah. Golongan Nasrani itulah apabila mati di kalangan mereka orang saleh banau ala qabrihi masjidah Mereka bina di atas kuburnya masjid mereka mereka bina di atas kuburnya tempat ibadah ulaiika syiraru khalqillah itulah seburuk-buruk makhluk Allah maka syirik berlaku apabila orang-orang cuba membesarkan mayat syirik berlaku apabila ada orang yang cuba membesar-besarkan tempat yang tidak disuruh oleh agama untuk dibesarkan Maka sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang kita untuk solat menghadap kubur. La tusallu ila al-qubur, jangan solat menghadap kubur. Sebab apa? Mungkin kita sembah Allah. Bukan mungkin, memanglah kita sembah Allah. Katalah satu orang di semayang menghadap kubur. Mungkin dia sembah Allah. Tapi orang tengok, "Ee, Rora solat menghadap kubur ni, mesti kubur ni ada keramat." Maka syirik boleh berlaku dihalang perkara yang boleh membawa kepada kerosakan. Hari ini kita melihat dulu-dulu dah ada tapi alhamdulillah kita berjaya untuk bendung. Tapi seolah-olah nak dihidupkan semula. Orang dah mula pergi ke kubur tu kubur ni bukan untuk berdoa kepada ahli kubur. Bukan untuk mengambil pahala sunat daripada ziarah kubur. Semata-mata tetapi mereka pergi bergendang di kubur saya ada kawan dia kerja JKR dia kerja JKR dia ni ialah uh, bukanlah belajar agama bukan persusahan di agama masa jumpa dengan dia hari raya dia datang rumah dia kata dia pun pelik dia kata sebab masa dia pergi kubur tengok ada gendang kat kubur kenapa orang bergendang ni siapa ada yang joget joget lagi saya kata dia bawa, dia bawa apa? Tak tahulah pakai kopiah tinggi-tinggi semua. Saya kata tu mungkin tarikat lah tu. Ha? Dia kata apa dia tarikat? Saya pun cerita kat dia. Sebahagian daripada tarikat-tarikat ni, mereka telah melampaui batas dalam masalah ni. Nabi SAW menziarahi kubur, betul? Tapi apa yang Nabi buat bila ziarah kubur? Nabi bagi salam pada orang yang berada dalam kubur. Kemudian Nabi mendoakan. Tapi doakan kepada orang yang berada dalam kubur supaya Allah Ta'ala ampunkan mereka. Tapi apa yang berlaku pada hari ini? Yang berlaku pada hari ini, mereka datang ke kubur. Mungkin mereka beri salam. Mungkin mereka berdoa, tapi tak hanya sekadar tu Mereka bawa gendang. Mereka minta hajat. Mereka minta pada mayat. Ini melampau. Mungkin ada dalil-dalil yang disebut. Banyaklah dalil yang disebut. Tapi Nabi sengalam pesan don tuan, tuan pada kita. Nabi kata pun dalam hadis Ibad bin Salih. Nabi kata fa'in nahuma ya ishmingkum, fasyar axtilafan kathira, faaleikum bi sunnati, wa sunnatil khulafahir rashidin al Mahdiin amibadi. Atu aleihabina wajiz. Sapu yang hidup lama selepas aku tak ada nanti ni. Dia akan melihat perselisihan yang banyak. Dia akan tengok orang berbantah-bantah. Orang akan berbeza pendapat orang akan uh, bertikam lidah orang akan bertelagah fa alaikum bisunnati nabi kata bila orang dah bertelagah ustaz ni kata macam ni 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 kamu kena pegang sunnah aku fa alaikum bisunnati ni bukan saya sebut ni nabi sebut nak selamat pegang sunnah aku nabi buat macam mana nabi buat macam mana macam mana yang nabi buat bila pergi ke kubur Nabi suruh berdoa kepada orang yang orang yang mati tu. Nabi suruh berdoa untuk orang yang mati tu pada Allah. Ya Allah, ampunkan orang ni. Ya Allah, tolong cucuri rahmat ke atas rohnya. Allahumma gfirlahu warhamhu. Tu yang Nabi buat. Allahumma gfirlahu. Ya Allah, ampunkan. Istaghfiru li'akikum. Nabi kata. Mintalah keampunan daripada Allah untuk saudara kamu yang nak mati ni. Wasalulahu tasbih. Minta kepada Allah supaya Allah Ta'ala tetapkan jiwa dia. Fa innahul an yus'al. Kerana dia pada waktu ini sedang ditanya. Itu sahabat tu. Tapi sebahagian daripada kita minta, wahai wali, selamatkan anak saya. Wahai wali, sembuhkan anak saya. Ini bahaya. Walaupun ada yang cuba mewajarkan, dia kata sebenarnya kita minta pada wali itu sebab wali itu dia dekat dengan Allah. Maka kita minta kat dia, dia minta pada Allah. Minta pada Allah. Allah lagi berkuasa daripada wali itu. Tuan-tuan cuba bayangkan, wali itu mati sebab kanser contohnya. Anak kita kena kanser. Wahai wali, sembuhkan anak saya. Kalau dia boleh jawab, dia pun kata, aku mati sebab kanser. Saya bukanlah meremehkan wali itu. Wali itu bukan orang salah. Tapi kita tak disuruh. Untuk berlebih-lebihan dalam mencintai orang saleh Sampai kita minta benda yang dia pun tak mampu nak beri. Tapi kalau minta pertolongan benda yang dia mampu. Contoh kita minta ke isteri kita tolong bagi buat air Zat. Dia bagi buat air. Okey lah. Tak bolehlah isteri kata syirik bang minta dengan Allah untuk buat air. Itu benda yang makhluk mampu bagi. Tapi minta kesembuhan, minta keselamatan, minta kesihatan, minta pada Allah. Minta pada Allah. Apa yang menyebabkan orang-orang Nasrani boleh tersesat jalan? Tuan-tuan ingat, mereka ni terus ambil Jesus sebagai anak Tuhan ke? Dia ada peringkat-peringkat dia. Dia ada peringkat-peringkat dia Sehinggakan kan apabila berlakunya persidangan sesama mereka, bukan semua bersetuju untuk mengatakan Jesus tu anak Tuhan. Ada yang mengatakan Jesus tu manusia, Nabi. Tapi mereka tetap seru Jesus. Bila ada masalah, oh Jesus. Syiah pun sama bila ada masalah. Ya Hussein. Wahai Hussein. Lepas tu dia seru dalam bahasa Parsi dia. Yang kalau yang India seru dalam bahasa Tamil, dalam bahasa Urdu. Saya ingat yang boleh faham semua bahasa ni Allah Azza wa Jalla saja. Dah kalau dia seru dalam bahasa Tamil, wali tu tak faham bahasa Tamil ni nak tolong macam mana? Ada aliran dalam agama, dalam dalam Islam mendakwa diri mereka satu aliran dianggap sebagai wali Tuhan yang paling tinggi dalam di zaman ini. Tetapi mendakwa alam ini dijaga oleh kutub. Allah tengok alam ni sekali sehari je. Yang lain semua wali kutub yang jaga. Masya Allah. Ada orang boleh percaya benda ni. Tapi mereka bersalut di atas nama agama, nama Islam. tu yang bahaya. Jangan melampau dalam mencintai orang saleh. Kita disuruh untuk sayang orang saleh betul. Tapi apabila mereka mati, telah berlaku di zaman umat Nabi sebelum daripada kita, iaitu umat Nabi Nuh. Mereka melampau terhadap uh, apa ni, Wad, ya, uh, ya, Suwa, Ya'u, Ya'u, Nasr. Orang-orang salih yang apabila mereka mati, dibina berhala untuk mereka. Pada mulanya untuk dihormati, untuk mengambil semangat. Orang salih. Bila mati, dibina batung Abu Ibn Abbas kata, dibina batung untuk mereka. Sekadar nak ambil semangat beribadah. Supaya terus bersemangat. Lama-lama habis satu generasi disembah. Diagungkan lebih daripada had. Ma na'buduhum illa liyukarribuna ilallahi zulfa. Orang musyrikin di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam orang musyrikin apabila disuruh untuk sembah Allah tinggalkan sembahan berhala mereka kata apa kami bukan sembah berhala ni melainkan hanya untuk mendekatkan diri kami pada Allah. Haula syufa'aun haula isyufa'auna indallah. Mereka-mereka inilah semuanya sebagai perantara antara kami dengan Allah. Orang musyrikin bukan tak percaya dengan Tuhan. Orang musyrikin nampak kebesaran Allah apabila Allah menghantar burung membinasakan Abraha. Sehingga mereka panggil tahun itu sebagai tahun gajah lagi. Tapi apa masalah Quraisy? Masalah Quraisy ialah menyeru kepada selain Allah. Mereka seru juga Allah. Mereka percaya kekuasaan Allah. Mereka percaya kebesaran Allah. Mereka percaya Allah Ta'ala yang memperjalankan bulan dan matahari. Tapi mereka seru-seru pada selain Allah. Ini masalah mereka. Sebab itu kita bimbang pada zaman ini. Apabila ada orang yang menyeru mayat. Minta pada mayat. apa masalah kalau kita minta selain, uh, sorry, kalau kita minta pada Allah direct. Inilah yang Nabi ajar. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Asalnya, na'buduka wa nasta'inu bika. Itu asal. Kalau bahasa, orang kata bahasa Arab, na'buduka, kami sembah kamu, wahai Tuhan. Kami minta tolong dengan kamu, wahai Tuhan. Tapi nak tunjuk pentingnya kita minta tolong dengan Allah, pentingnya kita hanya sembah Allah, dikedepankan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nak tekan lagi maksudnya kalau kita kata na'buduka kami sembah kamu mungkin sembah benda lain juga sembah Allah tapi sembah benda lain tapi bila kata iyyaka na'budu hanya engkau yang kami sembah kami tak sembah benda lain wa iyyaka nasta'in hanya engkau tempat kami minta tolong hanya engkau lah uh, tempat mengadu kami apabila makhluk lain tak mampu nak tolong ini bendanya. Nabi pesan kepada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, "Idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah." Kalau kamu minta, nak minta apa-apa mintalah pada Allah. Nak minta tolong, minta pada Allah. Dalam benda yang makhluk tak boleh nak bagi, minta pada Allah. Bukan minta pada selain Allah. Kita bolehlah guna alasan yang pelbagai, macam-macam doa -macam ada, kita faham. Macam-macam alasan kita boleh bagi. Tapi akhirnya kita tanyalah pada diri sendiri. Apa yang menghalang kita untuk minta pada Allah direct ni? Sampai bila susah, duk seru makhluk ni. Madad, madad ya Hussein umpamanya. Tolong, tolong wahai Hussein. Kenapa kita tak kata madad, madad ya Allah? Ha, bantulah aku wahai Allah. Kan lebih selamat tu. Kadang-kadang ha, minta tolong pada Rasulullah. Selepas Rasulullah wafat. Kita sayang pada Nabi SAW. Tak ada siapa yang nafi. Kita sayang pada Nabi, kita ikut ajaran Nabi, kita memartabatkan sunnah Nabi. Tetapi kita ikut cara Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. apabila susah, apabila dalam keadaan yang tersak, tak ada makhluk boleh bantu, minta pada Allah. Nabi di badar, Nabi berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Sehingga jatuh selendang Nabi berdoa. Punya tingginya tangan Nabi diangkat ketika meminta kepada Allah Azza wa Jalla. Dalam hayat Nabi kita tak pernah jumpa pun Nabi SAW menyeru kepada Nabi-Nabi lain. Kan? Itu yang kita pernah tanya tu. Pada orang yang membenarkan benda ni, dah kalau boleh minta tolong pada wali-wali yang dah mati ni. Walaupun kita jauh daripada wali tu. Kan? Jadi bolehlah minta tolong pada uh, pokok. Ada yang kata boleh. <laughs> dah kalau minta tolong pada pokok, ada yang kata tak boleh lah. Dia kata tak boleh lah minta tolong pada pokok. Tak boleh dia kata. Pasal apa tak boleh? Dia kata sebab pokok bukan mukallaf. Kita kata pokok kan berzikir. Pokok letak kat kubur. Kalau ikut majoriti ulama ada kesan tu. Walaupun saya tak setuju dengan pendapat tu lah. Saya setuju pendapat minoriti yang kata keberkatan tangan Nabi tu yang meringankan azab. Tapi ada ulama yang kata pokok berzikir itu menyebabkan Orang dalam kubur tu diringankan azab. Sebab zikir pokok tu. Ha, nah, tapi pokok berzikir kan? Jadi minta tolong kat pokok. Dia kata tak boleh sebab bukan mukallaf. Mayat pun bukan mukallaf. Sebab mayat kan dah mati. Bukan mukallaf. Sebab tu bila mayat mati je, harta dia terus jadi milik waris. Dia bukan mukallaf lagi dah. Ha, nampak? Jadi kalau kita benarkan, lepas ni minta tolong dengan lembu. Lembu kan berzikir. Lembu taat pada Tuhan apa? Ha, lembu tak buat maksiat. Tuan-tuan pernah tengok lembu makan Burger King. Lembu makan rumput. Tuhan kata makan rumput, dia makan rumput. Daripada awal hidup dia, sampailah dia nak dismelih. Makan rumput dia. Tak pernah kita tengok hari ni kita beratur kat Burger King, lembu ke depan. Eh lembu, bersama pukul beratur sini? Aku dah jemur makan rumput. Tak pernah. Lembu taat pada Tuhan. Tak pernah ada rahaka. Minta tolong dengan lembu. Wahai lembu, selamatkan saya. Akhirnya agama ini akan jadi caca merba. Benda yang jelas boleh minta terus kepada Allah disimpang siurkan dengan pelbagai alasan yang kita sendiri bila kita tengok jadi takut tuan-tuan. Jadi, ni pesanan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Demi Allah saya tak ada kepentingan apa cuma saya bimbang masalah ni. Saya bimbang apabila ia disaluti dengan dengan wajah agama tetapi tidak seperti mana yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujuh daripada saya. Wallahu a'lam.